Warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tuan Imam, kepada semua jawatankuasa Surau Al-Husna, juga kepada ayah dan bonda yang telah hadir, ayah dan mama saya juga hadir, dan juga tuan-tuan dan puan-puan dan jemaah sekalian. Jadi malam ni adalah malam pertama untuk majlis, lupa dah nama apa? Majlis Taqarrub ilallah. Majlis Taqarrub ilallah, seperti mana yang kita terangkan semalam. Jadi duduk dalam keadaan yang selesa, yang keadaan selesa, tenang saja. Jadi majlis Taqarrub ilallah ni adalah majlis untuk kita menggerakkan hati kita ini supaya mendekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah natijah daripada kedekatan kita kepada Allah? Natijahnya adalah kita merasai limpah kasih-Nya. Setelah kita merasai limpah kasih Allah, apa yang akan berlaku pada diri kita? Terhapus kesombongan dan mudah memaafkan. Itu terhapus kesombongan dan mudah memaafkan. Itulah natijah yang kita nak daripada ilmu dan amal kita. Natijahnya, kalau banyak ilmu, banyak amal, tapi masih sukar memaafkan orang, dendam kanan dan kiri, hasad dengki dan sebagainya, maksudnya tak ada cahaya lagi. Maka kita perlu memujahadah di situ. Okey, jadi itu fokus kita. Jadi sebagai pertemuan yang pertama ini, saya terangkanlah nanti setiap apa yang kita akan baca itu, kita terangkan apa fokusnya. Okey, secara umumnya kita akan baca Al-Fatihah beberapa kali, yang kita hadiahkan kepada beberapa fokus. Okey, itu sebenarnya adalah untuk rabitah. Untuk rabitah. Rabitah ni apa ya? Rabitah ni adalah connection. Connection, spiritual connection, itu rabitah. Kalau tak faham, kita sebut macam mikrofon wireless lah. Dia mikrofon ni kenapa ada, kenapa kena ada sesungut ni? Sesungut ni sebab dia nak berrabitah dengan dia punya apa, amplifier dia panggil, power amp. Kalau terputus rabitah sesungut ni dengan power amp tu, berbunyi tak besar suara kita? Tak besar. Itu je simple tu rabitah. Jadi kalau kita boleh terima yang ni connection ataupun yang ni, sentiasa kita berrabitah, kena masuk SIM card. SIM card tu pula kena function. Kalau tidak, data tak masuk. Bila data tak masuk, boleh download internet tak? Tak boleh download internet. Kalau tak dengar pula. Okey, jadi itu pentingnya rabitah. Jadi kita kena fikirkan ilmu dan amal kita ni dengan rabitah ke tanpa rabitah. Kita mungkin boleh pegang handphone, tapi kalau tak ada connection, tak ada networking, bermanfaat tak? Tak manfaat. Kita beramal ibarat kita pegang handphone, tapi kalau handphone tak ada SIM card tak function, tak ada networking, maka tetap ibaratnya kita pegang besi saja. Sama juga amal dan ilmu kita. Ibarat kita pegang besi, amal dan ilmu, tapi tak ada rabitah. Bila tak ada rabitah, dia tak ada data. Bagi data collection apa maknanya, apa downloading dengan uploading tu dah tak ada. Bila begitu keadaannya, berfungsi tak hati kita? Tak fungsi. Jadi syok sendiri je. Bawa handphone syok sendiri, tapi tak boleh guna pun. Bersyok sendiri dengan amal, syok sendiri dengan ilmu. Tapi kalau sembang benda ni, orang yang banyak ilmu, banyak amal, marah kita ni. Tapi janganlah marah lagi. Jangan berhenti berilmu, jangan berhenti beramal, tapi pastikan rabitahnya di mana. Itu ni ya. Jadi yang ni kok mana pun mesti ada power kan, ada bateri kan. Bateri ni long lasting ke ataupun need to recharge? Need to recharge. Recharging our battery is compulsory. Mesti recharge. Jadi sama juga hati kita ni kena recharge. Recharge tu mujahadahnya supaya hati kita dapat berfungsi. Fungsi hati adalah untuk berrabitah. Itu ya tasawuf. Bila sembang pasal rabitah ni bukan bicara akidah, tapi dia bicara tasawuf. Ya, bicara tasawuf. Tasawuf bicara hati. Jadi apa yang akan jadi kalau kita beramal dan menuntut ilmu tanpa rabitah? Kita akan jadi syok sendiri. Bila syok sendiri, biasanya akan rasa mulia diri tak? Akan rasa mulia diri. Berilmu, beramal ke sana kemari, rasa diri mulia. Rasa mulia diri ni itulah iblis nak kat kita.
rasa mulia, rasa ada, rasa suka ada. Kenapalah ni? Marah ke ni? Macam tu. Jadi penting rabitah. Jadi yang kita nak rabitahkan dengan siapa? Dengan Nabi SAW. Okay, kenapa dengan Nabi ni? Saya akan terangkan dulu ni. Baca Fatihah. Kenapa dengan Nabi SAW? Sebab Nabi satu-satunya pintu untuk kita benar mencapai jiwa hamba kepada Allah tu, Nabi SAW. Jadi cara mudah untuk rabitah adalah membaca Fatihah. Dia hadiahkan kepada Rasulullah SAW, tabi'in, tabi'in, guru, gitu. Jadi kita akan baca Al-Fatihah beberapa kali dengan beberapa niat. Umumnya untuk rabitah, dan Al-Fatihah itu juga adalah untuk pembuka. Segala yang terkunci dibuka. Tapi pembukaan ni lebih fokus kepada apa dia? Fokus kepada rohani. Fokus kepada rohani. Itulah iktibar yang kita akan diuji. Bila kita nak mati nanti, kita akan dinyanyukkan. Kita akan lemah, kita akan tak ingat, kita akan tak berdaya. Tapi rohani kita itulah yang akan bawa ke sana untuk dihitung kira dan dipertimbangkan. Itu pentingnya rohani. Kita asyik fikir perut, makan ke sana kemari. Okey, kalau musafir pun fikir bekalan makanannya apa. Tapi di mana rohani kita? Sedangkan rohani itulah yang perlu untuk diperteguhkan sebagai persiapan akhir zaman, insya-Allah. Okey, maka dengan kefahaman tersebut, okey, ringkasnya kita baca Al-Fatihah yang pertamanya dengan niat. Mudah-mudahan selama-lamanya berhubung-hubungan rohaniah kita semua dengan rohaniah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita teruskan juga Al-Fatihah kita kepada mereka yang paling memahami manhaj nubuwah, iaitulah kepada para sahabat, para tabi'in dan para tabi' tabi'in. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kemudian kita hadiahkan Al-Fatihah kepada para ulama dan para aulia yang mewarisi manhaj nubuwah daripada para salafus soleh, daripada para ulama dan aulia berkurun zaman berzaman sampailah kepada zaman kita sekarang ini. Mudah-mudahan segala keberkatan yang Allah berikan kepada mereka, Allah berkati juga kita ini. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita hadiahkan Al-Fatihah untuk semua guru yang membimbing kita, sama ada guru yang membimbing jasmani kita dengan ilmu fiqh, guru yang membimbing akal kita dengan ilmu akidah, dan guru yang membimbing rohani kita dengan ilmu tasawuf, serta semua rantaian sanad guru-guru kita itu secara umumnya. Mudah-mudahan ilmu yang kita pelajari daripada mereka menjadi asbab cahaya kepada kita. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita tak lupa juga hadiahkan Al-Fatihah kepada semua ibu bapa dan datuk nenek moyang kita yang menjadi asbab kelahiran kita ke muka bumi ini, juga kepada suami, isteri, anak-anak, ahli keluarga dan semua yang berkaitan dengan kita, juga kepada seluruh penduduk kejiranan Surah Al-Husna ini, dengan niat Allah Ta'ala selamatkan semua kita, Allah Ta'ala mudahkan urusan kita semua, Allah Ta'ala angkat bala dan musibah, Allah gantikan dengan rezeki dan nikmat, dan Allah Ta'ala kabulkan segala doa, dan Allah berikan husnul khatimah, dan Allah makbulkan segala hajat yang kita bisikkan kepada Allah sepanjang kehidupan kita ini. Ila hadrati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah
alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Okey, itu perkara pertama, rabitah. Kemudian yang seterusnya adalah kita nak rabitah tu, maknanya sekarang ni bila rabitah tu maknanya kita nak establish connection. Okey, maka kita kena pastikan apa dia, hati kita ni dalam keadaan yang baik. Maka seterusnya kita akan beristighfar. Dan istighfar kita itu untuk kita apa dia, membersihkan kekotoran-kekotoran hati kita. Okey, antara tanda hati kotor adalah merasai hati kita bersih. Simple je. Kalau rasa nak istighfar apa sangat, apa aku tak ada dosa lah, aku terjaga je, tak ada dosa pun, semua okey, on track je, itu tanda. Mudah cerita macam tu. Rasa hati bersih, itu tanda hati kotor. Begitu. Ataupun tanda hati kotor adalah kita bergantung dengan amal, kita bergantung dengan ilmu, kita bergantung dengan kerja buat kita bergantung dengan kerja dakwah kita bergantung dengan kita punya kerja keimaman kita, kerja kebilalan kita, kerja surau kita, kerja apa pula NGO kita dan sebagainya. Maka kita rasa seronok dengan perkara itu, tak seronok dengan Allah. Itu hati kotor, tak rasa seronok dengan Allah. Antara tanda hati kotor lagi maknanya susah nak ingat Allah. Bila tak ingat Allah, maka akan ingat diri. Bila ingat diri, mudah terasa sana sini, dan akan mudah untuk menumbuhkan kesombongan dan kedengkian. Itu banyak lagi tanda-tanda hati kotor. Jadi hati yang kotor ini kita bersihkan dengan istighfar. Okey. Dan asasnya istighfar ni adalah untuk supaya Allah mengampuni dosa kita. Dosa ada dua. Satu, dosa pada perkara-perkara zahir. Yang kedua, dosa pada perkara-perkara batin. Dosa pada perkara zahir itu jelas dalam ilmu fiqh. Kita melanggar yang haram dan meninggalkan yang wajib, dosa. Maka perlu untuk kita beristighfar. Itu jelas diketahui, zahir, nyata. Yang kedua, dosa pada perkara batin. Apakah dosa pada perkara batin? Dua perkara. Lupa Allah dan tak benar tenggelam dalam cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam, itu dosa. Cinta Nabi ini bukan optional, wajib. Mencintai Nabi adalah kewajipan. Sebab apa? Sebab tanpa mencintai Nabi tidak diiktiraf keimanan. Dan cinta Nabi ni dia tak boleh terjatuh, dia kena diusahakan. Maka kalau kita hidup terlupa bahawa kita sedang bercinta dengan Nabi SAW, terlupa nak merasai Nabi sedang melimpahkan cintanya pada kita, itu juga satu dosa. Tapi dosa yang jenis ni, dosa yang jenis batin ni, tak bincang dalam ilmu fiqh. Dia bincang dalam ilmu apa? Dalam ilmu tasawuf. Itu fokus kita ni. Tak sedar, asyik duk harapkan cinta isteri saja, asyik duk harapkan cinta suami, mengharapkan pandangan orang dan sebagainya. Lupa Nabi sedang cinta kat kita ni, lupa. Begitu. Bila lupa cinta Nabi kepada kita, implikasinya lupalah kita kepada Allah. Bila lupa kepada Allah, kita akan ingat diri. Bila hanya ingat diri, maka kita dengan binatang berbeza tiada. Tu. Ingat diri. Jadi kita nak survive je. Itu maknanya bila redah apa saja, asalkan nak survive apa yang kita nak dapat. Ini benda besar, bukan benda kecil. Macam tu. Jadi perkara ini kita istighfarkan. Jadi macam mana? Jangan lagi cinta kepada isteri kita, jangan lagi cinta pada suami dan apa saja perkara. Melainkan apa dia? Dengan cinta Nabi kita mencintai isteri, dengan cinta Nabi kita mencintai suami, pekerjaan kita, semua-semuanya. Begitu. Jadi benda ni perlu diulang kali, diulang-ulang sebut dan diberi ingat berkali-kali. Kalau tidak dia akan lupa. Gitu. Maka dalam solat pun kita terlupa kan. Solat asar baca kuat, lupa. Apa benda kita ingat tak tahulah. Solat zuhur baca kuat, contohnya lupa. Kan dalam solat itulah kita lagi lupa Allah. Jadi mana benda tu kita kena mengaku sajalah. Kalau Allah tak bagi kita ingat, memang kita takkan mampu untuk ingat Allah. Maka kita istighfar. Istighfar ini kita ambil lafaz yang ringkas saja. Masing-masing kalau ada tasbih, kita istighfar 100 kali. Maka kita fokus kepada mula-mula dosa zahir, kemudian dosa batin. Kadang-kadang dalam kita tuntut ilmu Allah, tapi lupa Allah. Sebab apa? Nak dapat CJ cik makan. Kadang-kadang kita berdakwah, dakwah ila Allah, tapi lupa Allah.
Lagi rupanya kita menyuruh orang kepada golongan kita je, bukan menyuruh orang kepada Allah dan Nabi SAW. Menyuruh orang masuk NGO kita, menyuruh orang masuk kumpulan kita dan sebagainya. Sedangkan dakwah tu ilallah, bukannya kepada selain Allah. Itu lupa. Macam tu. Semua-semua itu kita muhasabahkan bersama. Semua kita tak terlepas dengan dosa ini. Tak ada siapa pun tak berdosa. Mengaku je lah kita berdosa di hadapan Allah. Kerana Allah namanya At-Tawwab, sifatnya Al-Afu, Al-Ghafur. Allah Maha Pengampun, Allah Maha Pemaaf, Allah Ta'ala Maha mengampuni dosa. Maka kita pandang sifat-sifat Allah Ta'ala itu. Kita istighfar 100 kali. Astaghfirullah, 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 Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ambil masa 1 minit 2 minit dalam hati pula. Hening, sangka baik kepada Allah, pasti Allah akan mengampuni. Dan istighfar kita sekarang tidak menjamin untuk kita tak berdosa lagi pun pada masa depan. Selama-lamanya kita mengharapkan pengampunan Ar-Rahman.
sentiasa memujuk hati kita bahawa walau bagaimana dahsyat pun kegelinciran, pengampunan Allah Ta'ala tetap hebat untuk mengampuni. Tapi pada masa yang sama jangan ambil remeh tentang dosa. Pada masa yang sama juga jangan takut akan dosa itu dan jangan putus asa. Setelah kita berzikir, istighfar, selawat, ada masa kita berdiam supaya dia meresap masuk dalam rohani kita ni. Sedar diri. Sibuk memikirkan dosa kita di sisi Allah Ta'ala itu lebih baik berbanding mengintai-ngintai kesalahan dan kegelinciran orang lain. Dosa kita ni kita mengaku depan Allah je, tak payah nak confess depan manusia, apatah lagi dekat Facebook. Dengan Allah saja. Guru-guru mursyid kita menyatakan, kalaupun kamu terjebak dengan dosa, jadikanlah ia sebagai alat untuk kamu bermanja dengan Allah akan dosa yang telah kamu tergelincir itu, yakni mengaku di hadapan Allah, memohon pengampunan Allah. Begitu, lebih sibuk dengan Allah. Kalaupun kita berdosa, tidak bermaksud kita tidak mendapat kasih Allah. Kalau benar bagaimana berinteraksi dengan dosa, segera memandang pengampunan Allah. Boleh jadi orang yang kita lihat banyak berbuat dosa itu lebih dipandang Allah berbanding orang yang sibuk dengan ilmu dan amal. Kalau dalam ilmu dan amalnya itu rasa mulia dan rasa tidak berdosa, bahkan rasa berbangga pula dengan dirinya. Itu kena hati-hati, tipu daya hati. Kita istighfar sama-sama. Allahumma tarabbana. Kalau dapat ditahan air mata, tahan. Jangan sampai ia menitis, kerana ramai yang memandang. Tapi kalau tak tahan, titiskanlah. Bukan upaya kita. Itu saja. Sibuklah dengan Allah. Sibuklah dengan Allah. Kemudian lepas istighfar diibaratkan kita membersihkan kekotoran-kekotoran hati yang pelbagai lagi kalau nak dibicarakan. Dan seterusnya kita berselawat. Selawat ni fokusnya apa? Supaya hati tenang. Hati tenang. Tenang, ibarat macam satu bekas air. Air itu tak berkocak dan tak bergelojak. Kalau air itu berkocak, macam mana kita nak pandang tajali ataupun bayang-bayang gerhana di atas tu? Kalau air itu berkocak, betul tak? Jadi kena air itu tenang dulu, baru jelas gerhananya, baru jelas mataharinya. Dipandang lewat apa dia? Pantulan daripada air. Jadi untuk hati itu, hati kita tenang, tak bergejolak dan tak bergelojak, maka kita berselawat kepada baginda Nabi SAW. Tidak ada perkara yang menjadi asbab memberi keterangan hati melainkan dengan selawat. Baca buku penawar bagi hati, keterangan hati dan sebagainya itu tidak menjamin ketenangan tanpa selawat. Mesti ada waktu khusus kita berselawat dengan tujuan itu. Bukan untuk kelebihan, ganjaran, fadilat dan sebagainya, bukan. Tapi untuk dengan cahaya Nabi itu Allah bagi kita tenang. Mudah-mudahan sempat untuk kita selesaikan. Masjid ni memang kena azan isyak azan ke boleh ke ajak sikit? Lajak sikit lah kan. Ke ada jawi pantau? Tak ada. Ustaz tak kena saman ni kalau azan lambat sikit, tak ada. Jadi maknanya kita tak ganggu. Maknanya kita selawat Jibril 313 kali. Kalau didengar di luar, mari sama-sama selawatlah yang di luar. Mudah-mudahan tidak mengganggulah yang di luar. Kalau ikut pendekatan saya, biar dalam je yang dengar. Tapi kalau hurufnya luar dalam dengar, tak apalah. Tengok tadi kalau ada aduan, ganggu dan sebagainya, kita bakal dalam saja. Macam tu. Tak apa dengar dulu. Kalau tak sebab resminya surau ni luar dalam. Tapi kalau macam nanti ada gangguan ke kenapa zikir ni apa semua bagai mengganggu, kita nak tidur lah apa semua, jadi gitu, tak apalah, kita tutup. Tapi ingat, majlis zikir kita ini bukan kita doa untuk kita saja. Kita dah masukkan kejiranan kita semua kan. Supaya apa kita, kenapa kita kena doakan semua? Supaya kita tak rasa mulia. Aku je yang semayang kat surau ni. Kalau tak ada aku lah solat kat surau ni, kosong surau ni, rasa mulia tu Allah. Tapi jangan sampai tak datang surau pula Abang Mat. Abang Mat, Abang Ridwan, Abang Khairul, itu yang teman saya makan semalam. Jangan sampai tak datang surau, tiba-tiba Abang Mat datang, ustaz datang surau. Maknanya tak datang surau. Kenapa tak datang surau ni?
Nanti datang surau semulia diri pula. Tak nak datang surau lah. Tak boleh, tak boleh. Kena datang surau, tak boleh. Fardu kifayah, kena datang surau. Okey, mujahadah, jangan sampai rasa mulia. Maka antaranya adalah kita doakan semua orang dan kita niatkan kita ni wakil semua orang. Fardu kifayah tu wakil semua orang. Ya Allah, aku datang ini wakil fardu kifayah. Kalau dapat kerahmatan bagian jemaah surau ini, jangan kau surau ni je, semua yang datang ke yang tak datang, yang menyumbang ke tak menyumbang dan sebagainya, maka maknanya semua kita niatkan kita, ya Allah, kita wakil keluarga kita, wakil blok kita, wakil kejiranan kita, wakil office kita, kita wakil. Supaya apa dia? Supaya kita ada rasa kebersamaan dan tak rasa lebih daripada orang lain. Itu rahsia dia. Itu rahsia dia. Itu namanya fardu kifayah. Sebab itulah perkara fardu kifayah pahalanya lebih daripada fardu ain. Sebab apa? Wakil. Macam tu. Supaya tak ada rasa mulia diri. Macam tu. Okey, jadi tak apa, kita selawat, kita niat Allah rahmati, Allah turunkan hujan kerahmatannya kepada semua kejiranan surau Al-Husna ini dan seluruhnya, sekitarnya, bahkan seluruh Putrajaya, bahkan seluruh wilayah persekutuan, bahkan semua negeri, bahkan seluruh negara, bahkan semua seantero dunia, kerana semuanya umat Nabi SAW. Itu dengan salawat Jibril 313 kali. Yang dikehendaki dalam semasa kita selawat ni apa dia? Tenggelam dalam lautan cinta Nabi. Itu tenggelam dalam dada Nabi. Ibaratnya tenggelam dalam dada Nabi. Dalam dada Nabi itu cahaya ketauhidan, rahsia pengabdian dalam dada Nabi itu SAW. Kita nak menerobos masuk dalam dada Nabi itu, satu saja perkaranya, satu saja kenderaannya, iaitu selawat. Bertuntut ilmu lah macam mana pun, beribadatlah macam mana pun, berdakwahlah macam mana pun, NGO lah macam mana pun, rakam video lah macam mana pun. Tapi kalau selawat kedekut, tak ada apa makna. Tak ada apa makna. Benteng akhir zaman selawat, pelindung akhir zaman selawat, semuanya selawat. Gitulah kira-kiranya. Yang tengok rakaman-rakaman ni, kalau anda berwuduk, duduk menghadap kiblat sambil pegang handphone depan, anda akan dapat seumpama yang di sini. Tapi selagi boleh datang, lebih baik datang kalau mampu. Kalau terhalang dengan perantaraan handphone masing-masing pun tak ada masalah. Berwuduk, ada kiblat, dan seperti seumpama dalam surau. Macam tu anda akan dapat tanpa kurang pun. Begitu. Bukan banyak berfikir, tapi ikut saja pelan-pelan. Jadi tak payah sibuk bagi komen lah. Bila kita duduk zikir betul. 313 kali selawat Jibril sallallahu alaihi Muhammad. Tenggelam, insya-Allah. Kita awali dengan beberapa ayat. Siapa yang hafal ayat tu boleh ikut. Siapa yang tak hafal dan senyap saja sampai selawat tu kita ikut kali 313 kali. Orang tanya kenapa 313? Mengambil sempena bilangan kumpulan yang paling dikasihi Allah. Itu siapa? Perang Badar. Oh, perang Badar. Tidak ada satu kumpulan manusia yang paling Allah limpahkan kasihnya melainkan sekumpulan manusia semasa perang Badar. Termasuk di situ Nabi SAW. Dan memang keistimewaan ahli Badar nyata baginda Nabi tunjukkan berbanding sahabat-sahabat yang tak berpeluang untuk menyertai medan Badar. Begitu. Okey ya. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Kita niatkan juga ya, rasanya ada yang nak tahnik anak. Jadi ke tak jadi? Ada. Kita niatkan juga ada mak ibu bapa yang berhajat nak tahnikkan anak dia. Bahkan semua anak-anak kat muka bumi ni kita niatkan jugalah menjadi wali Allah, yakni yang dikasihi Allah. Berbahagia ibu bapanya, menjadi asbab kebaikan kepada semua umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terhapus kesombongan, kebencian dan kemarahan, berbagi kasih sayang di atas kasih Nabi kepada seluruh umat baginda, insya-Allah. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد صلى الله على محمد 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 صلى الله محمد صلى الله على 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 محمد صلى الله محمد صلى الله على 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 محمد صلى الله
Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad ala Muhammad sallallahu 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 ala sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu ala Muhammad
Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala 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 Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu sallallahu ala Muhammad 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 sallallahu
sallallahu ala Muhammad, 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 sallallahu Muhammad, sallallahu ala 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 Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Kita diam sebentar, rasai keberuntungan kita ini diwujudkan Allah sebagai umat Rasul junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibaratnya selawat yang kita lafazkan tadi kita pakai dalam kerohanian kita, ibaratnya begitu. Fokus pada nafas, tarik dan turun nafas itu. Kita lafazkan selawat tadi ibarat kita menjahit baju. Sekarang kita berdiam untuk kita memakai pakaian selawat yang kita jahit bersama tadi, kita pakai dalam rohani kita. Mudah-mudahan ada cahayanya, insya-Allah. Sepatutnya hati kita sedang dalam kondisi tenang. Kalau kita tak tenang, maka kita hadirkan ketenangan itu dengan syafaat Nabi SAW. Kalau kita rasa kosong, maka di sisi Nabi pada memandang umat, tetap umat itu amat bermakna pada diri Nabi SAW. Kita nak berada di situ. As-salatu wassalamu alaika ya Rasulullah. As-salatu wassalamu alaika ya Habiballah. As-salatu wassalamu alaika
يا نور ذات الله الصلاة والسلام عليك يا نور جمال الله Kita semua yakin Nabi itu rahmatan lil alamin, tapi kita tak sempurnakan keyakinan kita itu untuk merasai bahagia sebagai umat baginda. Isu kita sekarang di situ, rasa bahagia atau tidak sebagai umat, rasa beruntung atau tidak sebagai umat. Sebablah di antara pendekatan para masyayikh menggubal, mengarang qasidah ya Hanana tu, supaya rasa berbahagia dengan umat. Maaf, supaya umat rasa berbahagia dengan Nabi SAW. Okay. Jadi sekarang ni kita dah istighfar, ibarat kita telah membuka pintu hati, kita telah selawat, kandungan hati kita telah tenang. Sekarang masanya untuk kita tajdid, memperbaharui iman kita dengan la ilaha illallah. Jadi bila hati itu tenang, kita masukkan dengan kalimah tauhid, nafi dan isbat la ilaha illallah, supaya nanti kita dapat mencapai seolah-olah memandang Allah. Anta'budallah ka'annaka tarahu, itu seolah-olah memandang Allah pada tajalli bekas hati kita ini. Gitu. Bukan pada hakikat zatnya, bukan pada hakikat sifat asma dan af'alnya, tapi pada tajallinya, seolah-olah memandang Allah. Sekurang-kurangnya merasai dalam takbir Allah bahawa sifat ma'ani kita ni, sifat kudrat, iradan, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, yang kita bicarakan tak habis-habis dalam ilmu akidah, kita ikat dengan latihan mujahadah dalam tasawuf, bahawa sebenarnya kita dalam sifat ma'ani itu, iaitu sifat ma'ani milik Allah. Tidak kita berkudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, melainkan semuanya dengan apa dia? Dengan, kalau istilahnya, pantulan daripada Allah. Istilah yang boleh kita gunakan secara majazi lah, pantulan. Allah memantulkan sifat kudrat miliknya kepada kita, sehingga dengan sifat kudrat Allah kita pun bergerak, berkehendak, hidup, bernyawa, memandang, mendengar, dan sebagainya, berfikir. Semuanya dengan Allah. Jadi kita nak memandang pada syuhudiah kita tu, pada manifestasi bahawa semuanya dalam takbir Allah, milik Allah. Itulah kita tancapkan nafi isbat dalam hati kita yang telah kita buka dengan istighfar, telah kita redakan dengan selawat. Itulah kalimah tauhid la ilaha illallah. Jadi kita lafaz la ilaha illallah tu nafi dan isbat 100 kali kurang lebih. Kemudian kita illallah, isbat saja, hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah, hanya Allah, isbat saja, hanya Allah, isbat. Kemudian kita zikir lafzul jalalah ataupun isim mufrad, ataupun zikir Allah, Allah, Allah 100 kali. Kemudian kita bersyahadah, berbaki 13 kali, cukup 313 kali. Gitulah, dengan fokus, insya-Allah. Siapa yang ada guru, maka rabitahkan rohaniahnya dengan guru mursyid masing-masing. Siapa yang belum ada guru yang mursyid yang membimbing rohaninya, maka niatlah dengan barakah majlis kita ini supaya dapat kita merasai bahagianya, insya-Allah. Yang suami-suami niatkan juga untuk isteri dan anak-anak di rumah, yang isteri juga begitu, dan kita selaku wakil penduduk di sini niatkan juga untuk semua yang dalam kejiranan kita. Semuanya tidak terkecuali mudah-mudahan selamat dalam meniti titian sirat, sehingga kembali berdakapan bersama baginda Nabi SAW di akhirat menanti, insya-Allah.
لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله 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 إلا الله
illallah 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 Allah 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 أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم عليها نحيا وعليها نموت وبها نبعث إن شاء الله تعالى ونحن من الآمنين. Ya Allah, dengan kalimah ini kami hidup, dengan kalimah ini mudah-mudahan kami dimatikan. Dengan kalimah ini jugalah ya Allah, mudah-mudahan kami dipertemukan kembali dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Allah,
Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana taqabbal minna waqbalna bisirril Fatihah. Amin. Antara natijah majlis zikir dan mujahadah, kita rasa nikmat dalam berdiam, untuk kita merasai tenang dengan Allah dalam diam, kurang bercakap, diam untuk menikmati pentadbiran ilahi terhadap segala isu-isu kehidupan yang kita hadapi. Bukan diam menyimpan dendam dan benci, bukan. Itu rahsia pada diam. Diam itulah yang para hukama menyatakan as-sumtu hikmatun, berdiam itu kebijaksanaan, iaitu diam dalam tenggelam, memikirkan kehambaan dan penyerahan serta kefakiran kepada Ar-Rahman. Itu diam. Allah. Maka akhir sekali kita selawat Nurul Mubin 3 kali. Mudah-mudahan apa yang Allah limpahkan kepada kita sempena majlis ini berkekalan sekurang-kurangnya sehingga bulan harapan, untuk kita latih lagi mujahadah kita sampailah kita mengakhirkan hayat kita dengan kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah ya Nur, Ya Allah ya Nur, Ya Allah ya Nur, nawwir arwahana. Ya Allah ya Latif, Ya Allah ya Latif, Ya Allah ya Latif, ultuf bina. Ya Allah ya Allah, Ya Allah ya Allah, Ya Allah ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Kalau bawa air, guru saya ajarkan, yang saya ambil pendekatannya, kita tiup guna hidung, bukan dengan mulut. Itu antara ada kaedah. Sebahagian guru saya dia tak ada, dia celup. Tapi zaman sekarang nak celup-celup ni kan mungkin ada isu yang berbangkit. Kemudian kalau tiup ada yang dengan mulut. Cuma yang terakhir yang saya belajar dengan hidung. Mana kita dalam depan, tengoklah, kadang-kadang rasa dertik hati kena terangkan balik. Kalau mungkin ada orang-orang baru ke apa bagai kan, di atas maknanya dertik hati tu, kadang-kadang kita terus macam tu. Jadi duduk dengan selesa je lah, kat mana-mana selesa, atas kursi ke. Kalau duduk lama tak boleh atas kursi. Bawa anak-anak tak apa, buat tilam selimut semua tak apa. Maknanya bawa anak-anak itu tak ada masalah. Sebab apa? Kita perlukan hadir anak-anak banyak, sebab kita dosa banyak. Anak-anak ni Allah kasih, sebab tak ada dosa kita kena bawa anak-anak.
Bising pun tak apa, tak ada masalah, lari-lari tak apa, asalkan anak-anak yang reti bahasa lah, tidak mengotorkan surau lah. Gitu. Kalau pampers betul-betul elok, jaga macam tu. Mama duduk, datang tidur pun tak apa kalau ikut guru saya. Itu tidur pun tak apa. Sebab apa? Sebab semuanya asbab kebaikan. Itu saja, insya-Allah. Cuma insya-Allah bulan depan kalau nak teruskan lah. Okey, insya-Allah tak lebih lah daripada 9 suku, insya-Allah. Dan kita akan manage azan tu, kita akan azan, betul kita akan sambung balik. Jangan tadi tu nak tunggu 8 minit lagi. Kan? Kalau nak buat selawat tu memang akan masa 15 minit. Timing itulah time management. Saya minta maaf di atas perkara yang berlaku itu. Insya-Allah mudah-mudahan minggu depan kita akan lebih baik lagi, insya-Allah. Ingat, bawa isteri, bawa suami, bawa semua keluarga, anak-anak semua duduk sini. Okey, itu saja. Mudah-mudahan Allah berkati surau ini, semua yang berkaitan dengannya, semua yang memandangnya, yang mendengar azan daripadanya. Itu penting sekali. Mudah-mudahan Allah cahayakan imamnya, bilalnya, jemaahnya, hilang daripada rasa mulia diri, menjadi asbab kebaikan kepada semua yang dalam lingkungan kita semua, insya-Allah. Wallahu a'lam bishawab. Sama-sama kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan salatul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.